40 kilometers, sir. 28. Tapi the bridge cut nanti. 28 kilometer bridge itu. Kadal berada. Ippa cutan deh lah deh. Ippa terus. Ippa terus shot sila deh. 85 lah. Leh 85. Ya perih. Tapi teknologi. Ah, mada pas teknologi tu. Kamu tu pernah dia. 28 kilometers sih. வீக்கெண்ட் நான் போதும் கே சுதீர் பாய்.